ada dan menjadikan farma untuk mengurus produk-produk ternakan di Sabah. Ini merupakan salah satu daripada kompleks yang penting. Saya dimaklumkan produk tani pisang dan pomelo antara produk pertanian yang banyak proses di kompleks ini untuk dihantar ke Semenanjung Malaysia. Ini merupakan satu kompleks yang penting bagi membangunkan usahawan tani di Negeri Sabah. Ketika COVID ini, kita mendapat beberapa masalah yang dihadapi oleh usahawan farma kemen untuk membantu usahawan untuk memasarkan hasil produk mereka.